Tengok gayanya Rayang. Nah, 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 nah. Menengok betul dia. Menengok dia. Dia merajuk sudah dia. Menengok dia YouTube. Menengok kau YouTube brownies. What you watching for? Oi nah. Si brownies menengok dia kan? Pandailah brownies ini. Brownies. Wah, tengok YouTube dia. Pandailah brownies. Sleeping now? Sleep. Brownies. Wow. Kusyuknya lah badi yang menengok, menonton. Menonton apa, brownies? YouTube. Wow. Brownies ni pandai nak. Kiss, kiss. Kiss. Kiss dia nak. Kiss dia nak. Sama lah brownies kamu. Tuan dia pun brownies. Wah, kiss dia nak. Wah, pandainya nak berdia.